Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Buat masa ini saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program saya. Sekarang saya ingin sedang memuat naik satu video tentang mute atau mute atau MUET, Malaysian University English Test, untuk calon-calon yang ingin masuk ke Universiti Malaysia. Mereka harus menduduki ujian ini. Sebenarnya ia bukan dipanggil peperiksaan, sebab MUET maksudnya Malaysian University English Test. Okey, dan ia menguji calon-calon dari segi kemahiran mendengar, menulis, pemahaman dan pertuturan. Jadi sekarang saya ingin memuat naik versi yang updated, maksudnya yang terbaru. Sebelum ini saya telah memuat naik satu video juga tentang kemahiran mendengar ujian ini. Sekarang saya muat naik lagi satu, tapi yang ini terbaru, updated, versinya terbaru. Okey. Ini adalah berasaskan format. Kita tahu muat itu dia ada format yang tersendiri. So, untuk bahagian mendengar inilah formatnya. Dan saya akan berkongsi dengan kalian. Dan jikalau kalian ingin menduduki ujian ini yang akan sampai tidak lama lagi. Ada satu lagi ujian pada bulan Disember 7, Disember 8. So, sekarang kita boleh bersama saya cuba memahami dan cuba kita tahu, bukan cuba tetapi mesti tahu sebelum masuk ke bilik ujian ini. So, Malaysian University English Test, MUET ataupun mute listening test, bahagian kemahiran mendengar. Jadi kertas ini adalah kertas 800, hopefully is paper 1, you know. Okay, saya tidak mau buat kesalahan. Jadi sila tunggu sebentar, di mana saya akan cek sama ada ya adalah paper 1. Di mana buku saya? So biar saya cek sebentar ya. Listening. Apakah kertasnya? Yes. Listening test paper 800/1. So paper 1 itu bahagian kemahiran mendengar. Jadi ini dia. Listening test nomor 1 yang perkara pertama yang harus kalian tahu ialah kalian diberi 50 minit untuk mendengar dengan teliti, mengumpulkan maklumat dan seterusnya bekalkan jawapan. Maksimum skor, markah penuh, kalau kita dapat semua betul, markahnya 90. Weighting maksudnya peratusan. Peratusan itu 4/1. Jadi atau 1/4. Sebab kita tengok seperti catapai. Catapai kita boleh lihat 4 bahagian. Jadi setiap bahagian itu 25%. Pendengaran, kemahiran mendengar 25%, pemahaman 25%, penulisan 25%, dan pertuturan 25% juga. Dan number of text. Text maksudnya bahagian ada 7 kesemuanya. Number of questions kesemuanya 30 soalan. Dan di sini
question types, jenis-jenis soalan. 3 option MCQs. MCQs maksudnya multiple choice questions. Saya sudah tulis di sini. Part 1 ABC. Jadi kita pilih jawaban beraneka jenis. Jawaban sama ada A, B atau seperti objektif lah kita kata ya. So saya cakap objektif multiple choice question. Nah, part 1 ABC, part 2 juga ABC, part 3 ABCDE. Oke. Part 4 ABC, part 5 ABC. Jadi tidak payah tulis jawaban, tidak payah tulis jawaban ya. Kita hanya pilih jawaban daripada pemilihan option ABC atau ABCDE. Itu hanya akan timbul di part 3. Di part 3, part 3 itu part 3 itu dia ada seperti A sampai I. Jadi dia hanya ada 3 soalan seperti sini. 3 soalan, tetapi A, B, C, D, E. Maksudnya ada 2 jawaban ada 2 soalan atau 2 pilihan yang tidak ada jawaban, yang kita tidak payah tulis jawabannya. Jadi jawabannya dalam kurungan sama ada kita tulis A atau B atau C ataupun A, D, E lah. Pokoknya 5 pilihan kita hanya pilih 3, yang 2 itu tidak perlu. Oke? So sini B multiple matching. Multiple matching itu contohnya dia beri kita peta kah, langkah-langkah untuk membuat sesuatu kah, oke? Dan dia ada speaker, ada orang yang memberi pandangan ataupun isu-isu tertentu dan kita pilih jawaban sahajalah, tidak payah tulis jawabannya, tidak payah tulis apa-apa, hanya berasaskan pilihan yang diberi, oke? Number of parts, bahagian ada 5. Kita diberi peluang untuk mendengar 2 kali. So part 1 adalah dialog ataupun dalam bahasa Melayu kita panggilnya dialog. Dialog itu maksudnya 2 orang bertutur. Kita dengar dan kita pilih jawaban. Ada 7 soalan kita pilih, sama ada jawabannya A atau B ataupun C. Untuk part 2 dipanggil monolog. Mono maksudnya satu orang bercakap. Dan dari sana 7 soalan akan diberi dan kita pilih. Kita pilih A atau B atau C. Tak payah tulis apa-apa. Part C sama juga monolog, maksudnya 1 orang bertutur, bercakap, 3 soalan. Tapi part 3 itu seperti tadi saya sebut. Dia ada 5 pilihan A, B, C, D, E. Kita pilih 3. Ada 2 tidak payah. Ada 2 itu bukan jawaban. Oke? Dan part 4 7 soalan dialog juga, 2 orang bertutur. Pilih jawaban daripada A atau B atau C. Jadi pilih jawaban sahaja, tidak payah tulis. Tak payah tulis apa-apalah, hanya A, B atau C sahaja kita pilih jawaban. Hanya untuk part 3 ya. Part 3 itu dia beri kurungan, jadi kita tulis A atau tulis B atau tulis C. Kalau jawabannya A, B, C lah. Kalau jawabannya B, D, F, jadi tulislah B atau D atau E, yang bukan tidak ada F. Mungkin jawabannya B, D, E, jadi tulislah B, D, E. Tulis hurufnya sahaja, tidak payah tulis ejaannya. Dan part 4 sudah beritahu tadi saya, dialog 2 orang bertutur, 7 soalan A, B, C, pilih 1. Part 5 ada 3 dialog yang pendek. 2 orang bercakap, 2 orang bercakap, 2 orang bercakap, tapi pendek sahaja. Dan ada 6 soalan. Kita pilih daripada pilihan A atau B ataupun C. Itu sahaja. Oke, itu sahaja. Dan part 1, 2, 4, 5 MCQs, multiple choice questions, pilihan aneka jenis, 3 pilihan A atau B atau C. Part 3 sahaja multiple matching, 5 pilihan, 5 options, A, B, C, D, E. Dalam kurungan kamu tulislah sama ada A,
BC ataupun BCE ataupun CDE, begitu sahaja. Ada dua pilihan itu, tidak payah tulis sebab dia bukan jawapan. Dan possible genres, sebutan genre ya. Genres maksudnya jenis. Oke, jenis. So possible lah, kemungkinan daripada jenis inilah. Mungkin soalannya akan keluar di mana ada seorang memberi satu syarahan, a talk maksudnya taklimat, ataupun mungkin ada satu interview, mungkin interview selebriti, interview pelajar cemerlang, begitu, interview temu duga, ataupun mungkin temu ramah, oke. Talk show, talk show maksudnya seperti kita tengok menonton di television ataupun di video. Talk show maksudnya ada seorang host. Host itu orang yang akan membawa forum ini, memulakan forum, bertanya, kemudian ada orang yang menjawab. Briefing maksudnya kita memberi arahan. News report mungkin ada orang membaca berita. Announcement seperti waktu kita bersekolah, pengetua kita setiap hari Isnin. Kalau di negeri-negeri yang lain mungkin hari Ahad, sebab mereka bermula sekolah pada hari Ahad. Jadi pengetua akan naik ke pentas dan memberi pengumuman, announcement apa-apa akan terjadi dalam minggu ini. News report, speech ialah syarahan. Lecture mungkin satu kuliah. Conversation mungkin ada orang yang bercakap-cakap, okay? Ataupun documentary kita tahu kan, seperti National Geography begitu. Documentary kita bercakap tentang satu topik yang tertentu. Dan di sebelah sini adalah guidelines, garis-garis panduan, ataupun kita senang cakap tips. Apakah tips untuk mengendalikan atau menjawab soalan-soalan kertas 800/1. Number 1, read instructions carefully. Oke, dia akan beri arahan, terutama part 3. Ingat, part 3 itu kamu tulis jawapan A, atau tulis B, atau tulis C, ataupun tulis D, E, C, D, E, apa-apa sajalah. Pokoknya 3 jawapan sahaja betul dan ada 2 tidak perlu ditulis. Sebab itu kamu mesti membaca arahan. Ketahuilah apa yang diperlukan, itu sangat penting ya, apa yang diperlukan. Dan seperti saya sebut tadi, kamu tidak payah tulis apa-apa, hanya tulis huruf sahaja. Dan yang lain pilih sahaja, A, B, C. Okay? Make notes at the same time. Jadi ini adalah satu tips. Mungkin kamu takut lupa. Jadi kamu boleh catatlah apa yang kamu dengar, kamu boleh catat sedikit nota. Tapi janganlah sehingga tulis seperti English cakap dictation begitu. Sementara mendengar tulis ayat penuh. Tak payahlah tulis kata-kata kunci sahaja supaya boleh ingat. Sebab apa? Kadang-kadang dia cakap, dia tidak berhenti, dia mesin. Tapi kita dengar ayat, mungkin kita miss sesuatu. So mungkin kita perlu catat. Tapi ada juga pelajar yang tidak catat. Mereka tulis calon. Mereka sementara mendengar, sementara menulis jawapan atau memilih jawapan. Bagi saya terpulang kepada calon. Tidak ada satu cara yang kita mesti ikut. So ini hanya cadangan, ini hanya tips untuk memastikan kamu tidak lupa apa yang terdengar. So bolehlah buat catatan, tetapi ada orang yang tidak buat begitu. Saya berpendapat ini terpulang kepada kamu. Kalau kamu ingin catat nota-nota, catatlah. Kalau tidak mau lah, tidak mengapa. Gunakan cara sendiri, oke? Itu cadangan saya. Confirm answers when tape script is played second time. Jadi bagi pelajar-pelajar yang sementara mendengar, buat catatan, kemudian tulis jawapan, kali kedua dia confirm, dia tengok jawapan, dia dengar semua jawapan sudah ditulis. Jadi
apabila di tape script, maksudnya audio itu dibuat kali kedua, dia mendengar dan cek jawapan, kenal pasti sama ada dia tulis betul atau tidak. Dan sini saya beri satu cadangan lagi. If miss first time, right answers when tape script is played second time. So cadangan saya begini, sama ada kamu ingin mencatat sementara mendengar, itu terpulang kepada kamu. Setiap orang mempunyai cara yang tersendiri. Saya tidak boleh cakap cara ini terbaik. Cara yang mana terbaik untuk sendiri, gunakanlah cara itulah bagi saya. Dan saya berpendapat kamu boleh buat begini, cadangan saya. Pertama kali dengar, sementara mendengar, sementara menulis. Seperti saya telah sebut tadi, ini mesin. Oke, dia akan gunakan QR code, dia scan QR code ataupun dia gunakan disk apa-apa sajalah. Pokoknya apa yang kamu dengar itu adalah dari mesin. Jadi kamu dengarlah. So bagi saya, kamu boleh dengar sementara mendengar, sementara tulis jawaban. Tetapi jangan kamu fikir, tadi cakap apa sudah ayah. Kalau kita miss, macam tidak dengar. Jangan kamu asyik fikir saja apa yang disebutkan tadi. Mengapa? Sebab ia adalah mesin, ia akan terus bercakap tanpa berhenti. Jadi saya ingin mengingatkan kalian. Bagi saya, yang penting kamu dengar, dapat mendengar, tulis jawaban. Kalau tidak dapat mendengar, biar kosong. Kamu mesti bersama dengan mesin. Kamu mesti bergerak bersama-sama dengan mesin. Jadi waktu mesin itu, waktu mereka bercakap, kamu ikut saja. Jangan kamu berhenti dan fikir tadi cakap apa. Jangan buat begitu. Bagi saya, sebab apa? Ya sudah lalu, ya tidak akan mengulangi. Mengapa kamu mesti duduk sana dan fikir apa dia cakap tadi? Dan mesin itu terus cakap. Waktu kamu balik ingin mencari, tak dapat pula. Tengok soalnya tidak tahu di mana sudah. Jadi itu sangat bahaya. Dengar dan tulis. Ikut apa yang dia cakap, kamu ikut saja. Jadi kelajuan kamu bersama dengan kelajuan mesin. Jangan lambat daripada itu. Sebab kamu akan menghadapi masalah tidak tahu di mana. Cakap sampai mana tidak tahu. Jadi itu sangat bahaya. Itu satu risiko yang amat besar. Jangan ambil risiko. Kamu mesti serentak dengan mesin. Jadi apa yang kamu tidak dapat dengar, tertinggal, biar sahaja. Sebab kamu ada peluang yang kedua. Jadi kali yang kedua, barulah kamu isi tempat kosong. Yang mana kamu tertinggal, pusingan kedua, kamu isi yang kedua. Itu saja. Yang sudah isi jawaban, confirm the answer, betul atau tidak confirm. Yang tertinggal itu pusingan kedua, isi. Maka semua jawaban pun sudah tulis. Oke, so saya berharap kamu memahami dan ada dapat sedikit manfaat daripada apa saya telah menyampaikan tadi. So seperti saya kata, ini updated yang terbaru. Yang lama itu kamu sudah dengar pun tidak mengapa. Yang saya ingin tekankan di sini ialah kamu tidak dikehendaki untuk menulis apa-apa. Tidak payah menulis perkataan, tetapi untuk part 3 hanya tulis huruf A, B, C, D, E. Kamu pilih satu dan tulis dalam kurungan sama ada dia A atau C atau D atau E. Ada dua jawaban, tak payah tulis. Yang lain adalah pilihan A, B, C. A, B, C kamu pilih sahaja. Oke, so setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang, ya. Dan jikalau kamu ingin membeli buku saya, silalah WhatsApp kepada saya. Sila tengok di sini dan memahami. Oke, so sila beri saya like, share dan subscribe. Dan ikutlah sini. Kalau ingin belajar pertuturan, pergilah ke TikTok saya, Instagram saya, dan ini Xiaohongshu, ada juga saya membuat naik video di sana.
Oke. Dan kalau ingin membeli buku boleh WhatsApp kepada saya. Oke, sekian, terima kasih.